KPM. Senangnya dalam hati dapat cairkan coklat. Eh wah nyanyi pula dia. Dapat pula. Uh, wanginya bau coklat ni. Kita dengar sikit. Uh, cairlah. Nak buat apa tu Irfan? Eh, cikgu. Saya macam biasa lah tengah cuba untuk cairkan coklat ni. Saya rasa awak melakukan kesilapan Irfan ni. Kesilapan dekat mana? Sebetul dah ni cikgu. Coklat tidak boleh dipanaskan secara terus. Mana ha -ha. bahagian bawah periuk double boil ni, Van? Uh, yang ni? Ah, Itu yang patut digunakan bersama dengan periuk bahagian atas. Oh, iya ke? Kena masukkan sekali dan gunakan dua-dua. Lah, cikgu, saya minta maaf. Saya banyak yang saya kena belajar dengan cikgu ni. Yeah. Kalau macam tu, boleh tak saya nak masuk kelas, cikgu? Jom ikut saya masuk kelas. Ha, Okey. Ha, kena belajar lagi ni. banyak. Assalamualaikum, salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Menengah Atas di Didik TV KPM bersama saya pengacara anda Irfan Syahmi. Kenapa Irfan berpakaian seperti ini? Pastinya hari ini kita akan belajar berkenaan dengan mata pelajaran pemprosesan makanan tingkatan 4. Jadi, kita bawakan seorang guru yang banyak pengalamannya 18 tahun. Kita persilakan Cikgu Syahril Azizi Irahim dari SMK Tenang Station Johor. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam Irfan. Sihat ya Cikgu? Sihat. Ah, ha, Cikgu nampaknya bertenaga dan kita nampak pakai macam sama Cikgu. Ya. Nak belajar apa hari ini? kita akan belajar memproses coklat acuan ni, Baik, dan untuk itu, Cikgu, kita juga ditemani oleh seorang juru bahasa isyarat. Kita persilakan Cikgu Roh Zulkifli dari SK Pernikan Khas Kuantan, Pahang. Terima kasih, Cikgu, kerana bersama kami untuk episod hari ini. Tadi, Cikgu dah cakap kita nak tahu cara untuk proses coklat. Betul. Jadi, tanpa melengahkan masa, jom kita mulakan kelas kita. Baik, terima kasih, Irfan. Sama-sama. Okey dalam mem memproses coklat acuan Irfan, kita mestilah mengetahui bahawa kita mesti tahu dan mengenali bahan mentah yang akan digunakan sepanjang memproses coklat acuan. Mm -hmm. Okey, kalau boleh kita lihat dekat slide, paparan slide, kita akan gunakan dua bahan sahaja iaitu coverce susu Baik. dan juga bertih beras atau konflik hancur atau kekacang. Maksudnya, nombor dua ni Bahan nombor dua ialah bahan yang boleh dipilih oleh murid. Hmm, cikgu, ha. kalau dekat depan Ifan ni, yang mana satu kau susu? Kau susu yang dalam bentuk bulat tu Ifan. Oh, yang ini. Boleh Ifan tunjukkan kepada kamera? Boleh Ifan. Okey, ini adalah kau susu nama dia. Ha. Baik, ini bentuknya bulat-bulat seperti duit syiling. Yeah. Yang kedua, kita ada beti beras. Kalau boleh Ifan tunjukkan, ini adalah bahan mentah yang seterusnya. Okey, betih beras. Dan lagi kita ada apa lagi cikgu? Uh, kacang badam. Kacang Saya badam kacang. yang ini. Ha, rupanya begini. Dan lagi satu kita ada. Yang hancur-hancur ni cikgu. Ya, yeah, yang telah di... Kacang badam yang telah dihancurkan. Infan. Baik. Ini adalah bahan mentah yang tak untuk kita guna pakai pada hari ini. Seterusnya cikgu. Okey. Saya teruskan lagi Fan. Okey. Uh, semasa memproses coklat acuan, selain daripada bahan mentah yang kita gunakan, Uh, alatan juga sangat mempengaruhi dan sangat penting uh, dipilih dengan tepat dalam menghasilkan coklat acuan. Oleh itu, boleh dilihat senarai alatan yang digunakan adalah seperti mangkuk. Baik. Saya rasa Ifan kenal ni mangkuk. Kenal. Sudu. Okey, acuan coklat Ifan. Acuan coklat di yang digunakan uh, seperti yang tertera di depan tu. Yang ini cikgu. Ya betul oh. Ifan. Oh. Uh, untuk mata pelajaran cikgu berapa jenis acuan coklat yang ada sebenarnya? Acuan coklat ni pelbagai Ifan. Uh -huh. acu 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 acuan coklat memang pelbagai bentuk Baik. dan juga ia dibuat dalam pelbagai material ataupun bahan uh -huh. seperti plastik ataupun uh, bahan keras. Bahan keras. Ah uh, jadinya okay. dia sedang untuk diproses nanti Ifan. Okey. Uh, alatan seterusnya adalah periuk double boiler Irfan. Ah yang Irfan salah tadi cikgu. Yeah. Patutnya Irfan kena masukkan macam ni. Ha inilah patutnya. Okey okay. C kalau kita nak uh, kacau ataupun cairkan coklat. kalau tadi kita asingkan salah cikgu eh. Uh, memang salah Memang salah <laughs> Dengar tu murid-murid Okey yang ini cikgu kita panggil apa? Itu uh, alatan seterusnya Kalau kita boleh lihat di situ Ialah pelepah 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 okay. eh, Untuk meng uh, Dan juga Kalau boleh lihat senarai lagi Inkubator tu Untuk mengeraskan coklat uh -huh. Pisau Okey Pisau tu untuk meraciklah coklat Bagi dia cepat mencair Okey Papan pemotong ni kita gunakan Adalah untuk memastikan bahawa uh, Coklat tadi dapat diracik Atau dihancurkan dengan baik Termasuklah dengan Bahan seperti kekacang uh -huh. uh, Dan juga uh, Konflik tadi ya eh dan kepingan mama. Kepingan mama pun sangat penting dalam memproses coklat acuan di mana kepingan mama tersebut dapat menurunkan suhu ke suhu yang dikendaki dalam memproses coklat acuan. Mm -hmm. Menurunkan suhu, cikgu? Ya, menurunkan suhu sebab tadi kita panaskan. Betul. Bila coklat tu telah panas, kita nak coklat tu dalam keadaan stabil. Mm -hmm. uh, coklat Perlu diturunkan suhu dia Kita guna mamar ni cik Ya, kau punya mamar Sebab sejuk kan eh? Ya, sejuk ha, Sifatnya sejuk Itu ha, kena faham lah Dan kalau ikutkan kuali Atau ketua, eh, Kuali ni kita gunakan untuk Me memanggang atau menyangai badam sebab badam ni belum mentah dia mentah belum masak lagi. lagi kita tak boleh gunakan badam yang mentah, mentah terus Betul. jadinya murid-murid kena gunakan kuali dalam memanaskan atau memanggang menyangai kacang badam tersebut ketua ni macam biasalah jalan terakhir untuk kita mula panaskan bahan mentah tersebut Okey, sudip, termometer digital, lepas tu kita ada dulang, mm -hmm. uh, water heater. Water heater ni kita gunakan sebab kita nak membasuh atau kita nak mendapatkan air panas tu. Baik. Dalam memproses coklat, air panas sangat penting. Sangat penting. Kalau yeah. tak macam mana nak cari yeah, coklat digital? Betul. <laughs> Penimbang digital untuk menimbang, sarung tangan plastik macam biasalah. Sepanjang memproses, kita mesti <laughs> menggunakan sarung tangan plastik. Alat pembersihan ni, uh, Ifan, ialah... Uh, sabun sabun yeah. okey PPE ni fan yang Ifran pakai tu oh ini lah PPE atas sampai bawah okey yang atas kita pengen apa cikgu penutup kepala yang ini yang Ifran tengah pakai ni yang ni adalah dalam bahasa Inggeris lab coat lab coat ataupun coat yeah. makmal lah ya yeah. uh -huh. uh, lain tu alatan tu uh, uh, Itu sajalah alatan yang digunakan untuk memproses cuan coklat -coklat, 25 baik dah tahu alatan atau bahan seterusnya cikgu Okey, fungsi alatan, kalau kita boleh lihat di sini, fungsi alatan kalau yang kita boleh tengok, fungsi pertama, pelepah coklat menggaulkan coverture, okey, supaya dia coklat tadi cair. Cair. Okey, seterusnya acuan coklat, kita nak bentukkan coklat. Lepas tu, periuk double boiler mencairkan coverture susu. Okey, scraper menyepuh coklat dan meratakan coklat di atas permukaan acuan. Dan kepingan mama atau marble slab. Kita gunakan fungsi dia adalah untuk mengalas atau untuk menyepuh coklat. Uh, termometer ni menyukat suhu lah. Dan akhir sekali, peti sejuk atau chiller ataupun incubator. Mm -hmm. Dalam istilah bahasa pemprosesan makanan lah dan tujuan dia fungsi dia adalah untuk mengeraskan coklat. Itu saja Fat. Baik, terima kasih Cikgu atas pengenalan kepada topik kita hari ini iaitu memproses coklat acuan. Nampaknya kita akan buat pelbagai aktiviti tapi kita akan berhenti berehat seketika kembali selepas ini dalam diri TV KPM. Jangan ke mana-mana. Inilah dia slot menengah atas di Didik TV KPM. Informasi bersama dengan Cikgu Syahril di sini untuk kita belajar memproses coklat acuan. Hmm, sarung tangan pun dah pakai. Jadi Cikgu, jom kita mulakan. Baik, terima kasih Irfan. Sama-sama. Okey. Kita teruskan lagi pengajaran kita pada petang hari ini iaitu dengan yang pertama adalah menyediakan bahan mentah dengan sukatan yang tepat. Okey, bila kata menyimpan menyediakan bahan mentah dengan sukatan tepat murid-murid kena menyediakan bahan tadi dan juga memastikan bahawa bahan mentah yang dipilih adalah segar dan berkualiti ha, kalau tidak nanti produk tidak dapat meni, uh, dapat mencapai standard yang diinginkan lah uh -huh. dan seterusnya menimbang dengan tepat macam mana nak menimbang dengan tepat Mari saya tunjukkan cara menimbang dengan tepat. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Cikgu ke sini bersama Semasa Mifan. menimbang bahan mentah dengan tepat, Pastinya murid-murid tahu apa ini alatan yang akan digunakan. Mm -hmm. Iaitu alatannya adalah alat penimbang. Bila alat penimbang, murid-murid kena tekan uh, button on. Button on, okey. Okey, button Baik. on lah. Bila kata nak timbang dan mesti menggunakan mangkuk. Bila letak mangkuk mm -hmm. bermaksud ada bacaan. Betul. Bila ada bacaan, kena tekan laras kosong. Sifar. Kena laras sifar. sifar eh, laras sifar, eh. okey. Okay. Bila laras sifar... Murid-murid, seterusnya, dah sifar, murid barulah menimbang bahan yang diperlukan hmm. dalam amali tersebut. Sebagai contoh, nak menimbang kacang badam yang, yang dihancurkan. telah dihancurkan. Murid-murid masuklah timbang. Okay. Timbang dengan baik. Berapa gram cikgu? 25 gram. 25. Pastikan bahan yang ditimbang ditimbang dengan tepat. Hmm. Okey. Bacaan pun dah tepat. Bila bacaan dah tepat? Murid-murid dah boleh angkat mangkuk dan letak di tepi, Ifan. Okey. Dan tekan semula buton off. Oh. Bermaksud okay. selesailah proses menyediakan bahan mentah dengan betul. Dengan tepat. Tepat ya, dan betul. Okey. <laughs> cikgu, boleh Ifan cuba, cikgu? Boleh, Ifan. Silakan. Okey, sekarang ni Ifan cuba nak timbang uh, bertih beras. Betul. Hmm jadi uh. ifan kena masukkan ke dalam mangkuk dulu. Boleh pecahan yang sama cikgu? Boleh boleh okay, boleh boleh. Okay. Baik pertama sekali cikgu cakap kita kena tekan butang on dulu cikgu ya. Yeah, ya betul. okey dah on. Lepas tu kita letakkan mangkuk dulu. Betul. Okey letakkan mangkuk Selepas itu cikgu. Lepas tu kita Teka ada bacaan tekan, kan? Tekan, ada bacaan, Aha. kita nak pastikan bacaan tu tepat. Okay. Kita tekan semula tekan uh, bacaan sifar. Bacaan Tosok. sifar, tekan balik di sini cikgu. Oh kanan. di unit yeah. ni. Okey. Yeah. Baik. Uh, apabila bacaan telah menunjukkan sifar, uh -huh. Murid-murid dah boleh menimbal lah Ifan lah Okey. Ini Ifan murid saya ha, Betul lah tu Ifan dekat sebelah ni sebagai murid lah <laughs> Ifan akan masukkan beti beras yeah. Uh, 25, 25 gram, gram. Okey Irfan akan masukkan dulu Ya yeah. Okey Kena tengok Kita uh, Kena lihat bacaan Ifan Lihat bacaan ha, ya eh? Lihat bacaan Dah capai Ifan Ifan dah boleh... Angkat. Ah. Okey. Baik, cikgu. Dah 25 gram. Okey, jadi... Ifan akan angkat... Dan letakkan di tepi. Yeah. Lepas tu, kita kena off balik. Off balik. Baik, selesai. Oh, itu cara nak menimbang. Yeah, ya, itu cara nak hmm. menimbang, Ifan. Baik Mudah, right? kan? Mudah. Jadinya, termasuklah bahan-bahan mentah yang lain... Seperti coklat... Ataupun kongflik hancur... Betul? Ataupun... Uh, apa tu? Kacang badam... Ataupun tadi... Uh, iaitu... Beti beras tadi lah. Beras. Dan kita dah menimbang semua bahan mentah apa langkah seterusnya adalah kita terus mencairkan coklat itu langkah pertama uh -huh. dalam memproses menggunakan kaedah yang betul Okey, langkah pertama adalah mencairkan koveture pada suhu 45 darjah Celsius secara double boil seperti yang Ifan guna sekarang Okey okay. yang ini coklat. Coklat, cikgu ya ya yeah. hmm. sekarang ni coklat dicairkan kalau ikutkan baik cikgu Aa, saya coklat ni kena pastikan cair lah Dah cair, lepas tu murid-murid dah cair, barulah murid akan berhenti lah. Mm -hmm. Berhenti dari segi uh, dalam memproses ataupun mencairkannya. Jadinya bila dah coklat dah cair, apa yang murid perlu buat adalah murid kena tutup api. Tutup api dulu. Tutup api jangan dah biarkan pun, jangan biarkan terbuka. Lepas tu barulah murid-murid kena angkat. Mm -hmm. Angkat periuk double boiler ni dan lap. Okey, sebab dalam itu ada air kan? Ya, dalam ada air. Lap, dan bila lap, letak di sini, Yifan. Di atas permukaan mama? Ya, yeah, atas permukaan mama ni Supaya kita akan nampak, ini dah sedia untuk diproses. Baik. Ah, bila sedia untuk diproses, uh, bahan mentah tadi, kita dah ada tadi, Yifan. Contohnya Betul, kacang badam. Bila kacang badam tadi dah sedia kita sebelum uh, nak meletakkan kacang badam di dalam coklat yang telah dicairkan, murid-murid perlu membahagi menuang separuh coklat separuh coklat dia di dia atas kepingan dulu. mama okey okay. baik lebih kurang separuh ya lebih kurang separuh seterusnya seterusnya murid-murid kena okey silakan cikgu kena menggunakan scraper mm -hmm. scraper tersebut perlulah mengaut dan timbun proses kaut dan timbus kaut dan timbus ya, cikgu kaut, oh, okay. ya kaut okey dia macam inilah apa pula ini dengan proses ni cikgu proses ini adalah untuk memastikan coklat tadi dapat dihasilkan dalam uh, rupanya berkilat Berkilat kilat ah, okey okay. okay. oh. Ah kalau tengok Ifan boleh nampak sekarang coklat yang diletakkan di atas kepingan. Ini namanya proses penyepuhan Ifan. Oh okey ini ah, nama proses penyepuhan. Hmm. Bila coklat tadi dah mengerah macam ni, okay. masukkan satukan semula. Satukan Sebab tu kita semula, letak macam ni. Satukan tukar semula okay. ke dalam separuh coklat yang tidak disepuh tadi. Mm -hmm. Kita masukkan semuanya. Masukkan semua. Okey, kita masukkan ambil semula. balik. Masukkan uh, semua, ambil yeah. Semua di atas permukaan mama yeah. tadi. Ya. Okay, permukaan kepingan mama ni ha -ha. pastikan mesti bersih. Bersih iyalah yeah. kalau buat kerja tu kena bersihkan mesti pula. Mesti bersih eh. Mm -hmm. Ah ha, dah bila bersih pastikan bersihkan macam saya buat ni. Ha Ah -ha. ha, bila saya dah buat macam ni sebab tu saya letakkan uh, periuk double boiler ni di atas kepingan mama. mama hmm. Supaya dia tak jatuh dekat kawasan yang lain lah. Baik cikgu. Okey. Bila dah kau licin macam ni, Fan. Okey. Dah, hmm, dah, eh. ha? nah, eh, dah selesai Licin dah cikgu buat. Dah selesai eh. Cuba bantu saya Irfan, okay. gaulkan. Gaulkan lagi cikgu ya? Ya, gaulkan keseluruhan coklat yang belum disepuh okay. dan coklat yang yang sudah disepuh supaya dia sebati. Supaya sebati cikgu? Ya, yeah, supaya sebati. Cikgu boleh saya tanya, yeah. uh, berapa suhu yang kita akan gunakan untuk proses yang ini okay, cikgu? Proses ini adalah untuk kita kena capai 25 hingga 26 darjah Celsius. Okey, faham. Yeah bila Baik. kita dah satukan coverage tadi uh -huh. yang disepuh dia persebut Ifan pun dah kacau okey dah kacau cikgu kita teruskan lagi dengan dengan seterusnya iaitu mencampurkan Badam tadi yang kita telah timbang ah, Okey Ifan okay. saya masuk je Masukkan je ah, Saya masukkan Ifan gaul Gaul lagi ah, Gaul ah, je Is hmm. gonok lah hari ni kelas ah, dengan cikgu. Gaul je. Tak Apa buat coklat lah Okey okay. okay. Lepas Ifan dah gaul Encik cikgu, Dah okay. sebati ni Dia dah sebati hmm. Okey apa yang Alatan yang perlu kita ambil seterusnya okay. Adalah Ifan Acuan Kita ambil acuan pula Okey silakan Encik Acuan cikgu. tu kita letak di atas kepingan oh, marmar mm. Okey Kita letakkan di atas kepingan Mar -mar. marmar okay. Okay. Di bahagian tengah Okey. Baik, setelah kita letakkan di atas kepala mama, murid-murid bolehlah terus menuangkan terus ke dalam acuan. acuan. Okey. Okey, penuhkan acuan tersebut, Ifan. Baik. Penuhkan dulu dengan perlahan. Ini nampak sedaplah cikgu okay. coklat ni. Okey, sabar Ifan, sabar. Sabar, sabar. Okey, belum dah siap <laughs> okay. lagi. Apabila dah diletakkan tu, <laughs> okey. Okay, kita perlu hentakkan acuan tersebut. Kenapa cikgu apa kepentingan proses hentakan okay. acuan ni cikgu Pentingnya proses menghentak acuan tersebut adalah untuk memastikan coklat tidak bergelembung udara dan memastikan jangka hayat coklat lebih lama. Baik. Okay, Jadi okey kita. Ini kita kena hentak-hentak eh. Airnya menghentak. Menghentak. Hentak. Cikgu, boleh F nak cuba? Boleh-boleh boleh, silakan Ifan. Ifan sebagai murid yeah. cikgu nak cuba juga yeah, menghentak. Ya, boleh cuba. Okey, berapa banyak kali yang kita okay. nak hentak? Cikgu? Dia kalau Ifan ketuk tu, kalau Ifan tengok ada tak gelembung udara tu naik ke permukaan atas. Aa. Kalau ada naik permukaan atas okay. maksud masih ada lagi gelembung udara berlaku. Jadi teruskan Irfan. Oh, teruskan Terus lagi. Terus dia perlahan-lahan. Dengan perlahan-lahan. Ha. Okey, betul Irfan. Jadinya okay. Irfan dah buat tu dah bagus dah. Okey. Ya, dah betul lah. Bila dah hentakkan acuan tadi, kita menggunakan scraper. Scraper, scraper ini dan kita scrap. Scrap eh. Kita sekali jalan. Scrap kan dia. Supaya permukaannya ialah licin. Licin, okey. Licin, okey. Kita terbalik-terbalikkan -terbalik lah Irfan eh. Terbalikkan eh. Terbalikkan sebab uh, acuan ni uh, plastik. Mm -hmm. Dia lembut sikit lah. Baik. Okey jadinya kita tak nak ada echo. Ah, ah okay. echo. Kalau ni okay. tengok sini eh. Okey tengok saya buat macam mana. Okey. Silakan cikgu. Okey jadinya kita ada dua kan. Mm hmm. Lebih, kalau dua tu kita lebih mudah. Okey. Masukkan semula. Masukkan semula. Lebihan tadi. Kita scrapkan dia. Dah licin macam ni Irfan termasuk dekat kepingan mama murid-murid dah boleh simpan acuan tersebut ke dalam peti sejuk atau chiller atau inkubator. Mm -hmm. Ha jadinya uh, dia perlu dikeraskan barulah uh, langkahnya selesai. Okey cikgu. Yeah. Dan kalau kita nak simpan dalam inkubator cila ataupun peti ais berapa lama masanya? dalam sekitar dalam sekitar 30 minit ke 30 minit ha, 30 okay. minit ataupun dalam coklat dah keras kita dapat lihat nanti di bawah permukaan dia kita nampak dia dah melekang ataupun mm -hmm. nampak uh, bersih nampak bersih ha. okey baik contohnya cikgu selepas kita dah siap keluarkan daripada inkubator dan sebagainya apa proses yang berikutnya cikgu okey proses seterusnya ialah apabila telah dikeluarkan daripada inkubator, mm -hmm. murid kena menyediakan bahan pembungkusan Okey ha. barang pemukusan, barang pemukusan dan juga murid-murid kena bersedia dari segi alatan pemukusan, bahan pemukusan. Baik cikgu. Yeah. Okey, untuk segmen ni juga apa lagi perkongsian cikgu? Cara untuk kita proses coklat acuan. Okey, kita boleh kongsi eh ifan eh. Kalau macam ni kita dah simpan eh. Ini dalam bentuk bar. Bentuk bar. Okey. Ini dalam bentuk bar. Kita juga boleh membentuk coklat dalam acuan yang bentuknya lebih berbeza lah. Baik. Ha, contohnya, acuan yang berbeza, bentuk-bentuk yang berbeza dan juga saiz yang berbeza. Hmm. Ha, jadinya, murid-murid tu dapat mencuba bentuk-bentuk yang lain sepanjang kelas yang dijalankan. Baik, cikgu. Kita dah dengar banyak perkausan cikgu cara untuk kita membuat uh, coklat acuan ni. Jadi mungkin cikgu boleh ceritakan dari segi ringkasan cikgu silakan. Okey, baik. Jadinya untuk ringkasan dia, okey, murid-murid bolehlah men, uh, ingat semula bahawa proses memproses coklat acuan ini dimulakan dengan mencairkan couverture susu. Okey, apabila murid telah mencairkan couverture susu, murid perlu menyepuh ifan yang tadi tu, menyepuh separuh coklat yang telah dicairkan di atas kepingan mama betul tujuan dia untuk menurunkan suhu coklat mm -hmm. ha, itu yang nak pastikan coklat tu berkilat tu okey apabila dah uh, membuat proses kaut dan timbun, okey proses menurunkan suhu murid-murid bolehlah menggabungkan semula menyatukan menyatukan, menyatukan semula coklat yang telah disepuh dan coklat belum disepuh ke dalam periuk double boiler ni tadi jadi, dia dah masuk dah semula, gaul sehingga sebati. Gaul, gaul, gaul. Ha, gaul sebati. Lepas tu barulah sediakan acuan, tuang ke dalam acuan, hentak dengan kuat. Betul. Pastikan tak ada gelembung udara. Selepas gelembung udara dah tak ada, dah okey. Lepas tu barulah gunakan pelepa. gunakan scraper. Ah ha, scraper, ha. scraper, rata apa? Ras rata licinkan permukaan coklat hmm. dan seterusnya itulah dia dikenali juga sebagai proses membersih acuan. Membersih acuan. Ya, membersih acuan. Okay. Bukan basuh tu, Irfan. Bersihkan sahaja. <laughs> Baik, cikgu. Terima kasih atas perkongsian di segmen ini. Kita dah faham dengan berlanjut cara untuk kita memproses coklat acuan. Jadi, kita ingin berhenti berehat seketika kembali dengan Diri TV KPM dengan banyak lagi aktiviti yang cukup menarik selepas ini. Bersama kami dalam slot menengah atas di Didik TV KPM. Irfan masih dalam proses untuk membuat coklat acuan bersama dengan Cikgu Syahrul di sini. Okey Cikgu, segmen kali ini apa pula aktiviti kita yang seterusnya? Okey baik Irfan, untuk proses seterusnya kita masih lagi terus dengan aktiviti memproses. Uh -huh. Tapi kita terus dalam proses uh, dalam bahagian pembungkusan. Pembungkusan. Ya, yeah. jadinya murid-murid uh, kena tahulah dari segi apa uh, yang perlu dibuat semasa membungkus produk coklat acuan dengan betul. Mm -hmm. Okey, jadinya Ifan sebelum bungkus, murid-murid kena tahu bahan pembungkusan yang diperlukan. Okey. Okey, kalau kita boleh lihat bahan pembungkusan diperlukan antaranya adalah cawan kertas. Cawan kertas. Okey, boleh yeah. katakan kepada kamera, ini adalah rupa cawan kertas. Ya. Yeah. Baik. Cawan kertas mm -hmm. diikuti dengan kita terus yang cikgu. Kerajang emas kerajang atau emas. kerajang aluminium. Okey, yang ha. ini Fahd angkat. Baik, ini adalah rupa kerajang emas. Ha, mahal hmm. harganya cikgu kan? Ya, yeah, mahal. <laughs> Okey, seterusnya cikgu. Seterusnya, kita gunakan juga bahan perbukusan ketiga ialah coklat KVT3. Coklat KVT3. Okey, yeah. yang ini cikgu Ifan buka dulu. Tunjukkan kepada kamera. Yeah. Ini adalah rupa Cavity Tray tadi. Ya. Yeah. Okey. Baik. Berikutnya. Dan yang terakhir sekali kita perlukan bapugusan pungkusan seperti bekas PVC. Bekas PVC. Ha, bekas PVC yang jernih ni cikgu. Ya, yang jernih tu bekas PVC. Okey, nampak cantik ha. rupanya. Jernih masukkan coklat foam. Memang ya. cantik. Ha, ataupun okay. ifan kita boleh gunakan. Kalau tak ada bekas PVC hmm? tu, kita boleh gunakan kotak kertas PVC. Oh, yang ini. Ha, ya, okey, ada beberapa warna cikgu bawakan. Ya. Kejap lagi kita akan tahu cara bagaimana untuk kita bungkuskan coklat acuan kita. Ya. Baiklah kita teruslah. Uh, memproses uh, coklat ini hmm. uh, daripada kita uh, keluarkan daripada peti sejuk Baik. ataupun chiller ataupun inkubator murid-murid perlulah mengeluarkan coklat dari acuan hmm. langkahnya sedemikian iaitu menerbalikkan acuan okay, terbalikkan. dan menghentak acuan di atas kepingan mama ni, di ataupun bukannya yang rata lah dia tak bukaan dengan kuatlah. Dengan kuat. Okey, okay. bismillahirrahmanirrahim. Okay. Bila okay. cuba cikgu? Saya cuba ya. Eh? Okey, okay. silakan. Ha, sudah keluar. Okay. Okey. Dah keluar tu. Okey, ke depan sikit. Okey. Okey, kalau Wah, wow, Nah, nampak nampak taifan berkilat tu. Oh. Okey, jadinya kita susun susun lah dulu. Susun dulu cikgu. Susun dulu bagi nampak menarik. Okey. Uh, sementara saya menusun ni, Ifan, hmm. apa kata Ifan cuba keluarkan satu coklat daripada acuan tu. Saya tunggu. Uh, saya je bila nak cikgu dah kan? So, terbalikkan. Okey. Yeah. Cikgu nak tahu juga, uh, ada tak cara untuk kita melihat sama ada coklat yang ada dalam acuan ni dah sedia untuk kita hentak? Betul ha, ni Salah maik? satu tips atau mm -hmm. kaedah macam mana nak mengetahui bahawa tadi saya dinyatakan 30 minit sudah cukup untuk pastikan coklat itu keras. Betul. Tapi ada lagi skill ataupun teknik yang kita boleh lihat dari segi uh, as on ataupun mata kasar mm -hmm. iaitu dengan cara kita lihat di bahagian bawah okay. macam ni. Bahagian bawah. Bahagian bawah acuan tersebut coklatnya nampak lekang ataupun tak melekat pada dinding acuan. Ah oh, okey nampak je tu. Kalau cikgu. boleh tengok sini dekat mm -hmm. dalam uh, uh, acuannya ialah ya dia dah tak melekat, tak melekat dah. Ah ha, okay. bermaksud coklat ni boleh dikeluarkan daripada acuan. Boleh dihentak acuan. cikgu. Ya, dihentak <laughs> dengan kuat. Men bunyinya kasar <laughs> untuk dihentak tapi betul. Sebab itu kita kena lihat dulu sama ada coklat tadi dah lekang atau belum di bahagian permukaan dinding acuan tadi. Kalau dah kita boleh terbalikkan dan kita Keluarkan Betul Ifan okay. Baik okay. Ifan kata balikkan dulu yeah. Jadi Dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim Kita ketuk cikgu ya yeah, Ya saya nak melihat ha? ni Nak menilai Ifan ni <laughs> Nak kena nilai pun dah ya. Okey okey Saya cuba ya eh. Ya yeah. Kuat sikit Ifan ah. ah. Okey Fuh Cantik. Saya cantik. punya bentuk, bentuk daun kilat. je tu. Ah, ya, bentuk Hi, daun. Berkilat lah. Ah, mari kita susun ni, Fan, okay, dulu. Kita susun Wah, dulu. Susun, bagi nampak kemas. Kalau macam saya punya bentuk daun, cikgu coklat. Cikgu punya bentuk apa? Ah, ini bentuk separa bola. Separa bola. Ah, okay. Separa bola, kan. Encik macam mana kita nak pastikan coklat yang kita hasilkan tadi dalam yeah. bentuk yang macam ni cantik dan juga berkilat? Okey, hmm. uh, pastikan uh, kita menyimpan di dalam peti sejuk pada suhu yang tepat. Okey. Okey, suhunya mesti antara 10 5 hingga 10 darjah Celsius supaya hasil ataupun produk tu dapat mengeras dengan baik, lah, Irfan. baik Cikgu. Dan dalam masa sama acuan pun mempengaruhi peranan. Kalau acuan dia mestilah acuan yang jenis yang keraslah. Yang keras. Acuan ya. keras barulah dapat permukaan coklat yang licin berkilat. Licin berkilat. Yeah. Pastikan acuan tadi keras. Okey yeah. baik cikgu Kata, Takkan kita nak tengok macam ni kan kan Ada lagi benda yang tak settle ni cikgu Macam mana <laughs> okay. Apa langkah seterusnya Langkah seterusnya dalam aktiviti membungkus produk uh, Terdapat dua uh, perbagai Kak Ida lah Antaranya sia, yang akan dibuat ialah Dengan meletakkan coklat di dalam cawan kertas mm -hmm. Atau dengan membungkus menggunakan kerajang emas Okey saya bagi tunjuk dulu satu cara Irfan Tunjukkan dulu cikgu. Tunjukkan dulu satu mm -hmm. cara Demo iaitu, iaitu membungkus dengan menggunakan uh, cawan kertas. Mula-mula kita ambillah okay. cawan kertas. Kita ambil satu kita ambil cawan satu. kertas. Lepas Terusnya. tu kita masukkan ke dalam ni, mm -hmm. dalam cawan kertas. Lepas okay. tu kita biarkanlah, Kita biarkan dia uh, baring lah macam tu. Okay. Dan kita biar je. Kita just bentuk macam ni je. Oh, biar ah, macam tu sahaja. Ya, je. macam oh, ni okay. je. Kita bentuk macam ni, Irfan. Di atas permukaan yang rata. Kita ikut bentuk daun ya, tu oh, lah. Ya, bentuk daun oh, tu ah. je. Okey. Uh, dan juga kita selesaikanlah sehingga habis. Ah, oh, okay. ha, sebab coklat ni kita tak boleh biar lama pada suhu bilik. Kenapa? Nanti Kalau dia akan kenapa? cair. Cair. Bila Baik. cair dia tak dapat bentuk yang kita nak lah. Betul betul. Okay. Sebelum dia cair kita bungkus es. Ya, yang ni saya serahkan pada Ifan. Okey boleh. Saya pula saya. nak tunjuk satu demo lagi hmm. iaitu berkaitan dengan membungkus dengan menggunakan kerajang, kerajang emas. emas. Ni kerajang emas. Kita ambil selai kerajang emas. Dan kita ambil satu coklat, mm -hmm. Ifan, kalau saya te uh, boleh tunjukkan. Okey, jadi kita Ya, saya terbalikkan. Eh. Right. Saya terbalikkan, lepas tu kita... Kita lipat-lipat. Lipat-lipat kan. dia hmm. dengan menggunakan macam kita buat ni lah. Macam buat kuih. Wah. Kuali, kan? Wah, jadinya sebab kita nak tutup tu, uh, okay. tutup dia punya bahagian bawah tu dekat bahagian bawah lah. Eh, cantik. Lepas lah tu kita, du. sebab kepingan mama ni banyak fungsi dia. Kita ha -ha. boleh ratakan. Oh. Dah siap. Dah siap. Hmm. Baik, sekarang ni Ifan diberikan tugas Untuk menggunakan yeah. cawan kertas Dan cikgu akan menggunakan kerajang emas Jadi yeah. e, jom kita mulakan Jom kita mulakan okay. aktiviti berbungkus ya Baik, Ifan Kita ambil satu yeah. cawan kertas Cikgu akan masukkan eh, Seronoklah cikgu aktiviti ni kan sebenarnya yeah. Walaupun uh, mereka tidak mengambil mata pelajaran ni Yang menonton kita sekarang ni boleh buat di rumah kan cikgu? Boleh Boleh sangat Boleh Dan bahan pembungkusan pun boleh senang didapati di pasaran Betul Tak, ah. tak susah lah cikgu nak dapat Tak susah Cuma keluar duit je lah. Keluar duit. <laughs> Dan kalau nak keluarkan duit pun tak ada. Banyak sangat cikgu kan? Ya. Yeah. Ha, kenapa je nak keluar ni? Tak apa. Ha. Kau letakkan. Okey. Lepas tu kita bentukkan ikut daun tadi cikgu. Ya. Yeah, yeah. Bentukkan ikut daun tadi Fan. Okey. Dan pastikan jangan biar lama. Kalau tak nanti dia cair. Ya. Yeah. Sebab itulah salah satu uh, cara membungkus yang betul. Uh -huh. Yang boleh di, um, uh, diaksanakan oleh murid di sekolah ialah... Dengan menggunakan sarung tangan. Sarung tangan. Kenapa pakai sarung tangan, Irfan? Sebab jari kita ni dia ada uh, apa? Uh, bentuk uh, pusaran. Uh tangan ni pusaran tangan nah, okey pusaran jari, jari ni jari ni ah nanti lah. kalau kita tak pakai sarung tangan okay. uh, akan ada kesan jari pada permukaan coklat oh faham tak cantik faham. Lah. tak cantik. Uh, betul, betul. tak cantik jadinya dari satu biasa lefan nak pastikan kebersihan kebersihan yes kebersihan perlu diamalkan hmm. sebab itulah kita kena pakai sarung yes, tangan yes betul oh, okey kita dah siap berapa tu okey dah 3 okey kita siapkan separuh cikgu eh kita siapkan separuh, lah, cikgu, yeah, eh. kita siapkan separuh ha. dulu coklat tersebut ke. Macam ifel punya oh ada warna yang pelbagai, ada warna emas, ada warna putih. Itu dapat menarik perhatian apa pelanggan, pelanggan Ilah, Ha. Ah. Ah. kan semua orang suka benda yang cantik yeah. kan. Dan maklumat tambahan juga, yeah, sure. kerajang emas ni walaupun dia kerajang emas, mm -hmm. uh, terdapat juga kerajang yang dijual di pasaran uh, dengan warna yang pelbagai. Warna pelbagai. Yeah. Contohnya yeah. ada warna juga warna hijau, warna oh. biru, warna merah. Ha, jadinya uh, bolehlah pelbagai murid rasakan Bolehlah cuba nanti. Okey. Ha. Baik eh. Ya. Yeah. Kita saya dulu. dulu. Okey. Ya. Yeah. Baik. Kejap eh. Ya. Yeah. dah set apa? Enam dah tu. Ya, okay. saya dah set enam dah. Ha. Bila pakai sarung tangan ni cikgu susah sikit lagi kita <laughs> nak nak keluar ni sebenarnya. <laughs> Tapi tak apa, kita cuba. Dicuba dulu ya. Kita cuba, kita cuba. Okey. Baik. Kita akan masukkan lagi satu. Okey, ikut bentuk coklat yang kita dah siapkan yeah. tadi. Ya, itu tujuan kita membungkus menggunakan okay. bahan pembungkusan yang betul lah. Baik. Ha, Okey, Ifan rasa dah cukup ke cikgu? Cukup ni rasanya. Tapi saya nak buat lagi satu tu lah Ifan. Satu. Silakan, silakan. Ha, rasanya Nanti Ifan kita akan tunjuk akan... kepada kamera bagaimana ya, yeah. hasilnya. Hasilnya nanti macam tadilah. Ifan, sebab kita memang pakai sorong tangan ni agak mencabar juga ni. Okey, baik. Okay. Okey, uh, sementara Irfan dan Cikgu nak orang um, kata apa bungkuskan coklat ni. Ya, yeah, betul. Apa kata kita berhenti berehat seketika kembali sepanjang dalam diri TV KPM. Jangan ke mana-mana. Okey, sambung-sambung-sambung. KPM. Anda masih bersama kami di saluran Didik TV KPM untuk slot menengah atas cara untuk kita memproses coklat acuan. Jadi, Cikgu Syaril, untuk segmen kali ini, kita pun dah masukkan ke dalam cawan kertas dan juga kerajaan emas. Seterusnya, apakah langkahnya? Okay, langkahnya, kalau kita boleh lihat, kita kena sediakan uh, kotak kotak ataupun bekas PVC. Uh -huh. Okey, lepas tu kita buat apa? Kita akan masuk dan susun ke dalam tadi, cavity tray tadi. Okey. Okay, jadinya Irfan pun boleh cuba terus. Irfan punya ni eh, masukkan ya, ya, ke dalam. Ya, masukkan terus ke dalam bekas tadi. Uh -huh. Okey, jadinya bolehlah masuk terus. Okey, macam okay, Irfan punya kaedah. ada empat. Ya, ada ruang. empat. Ya, empat okay. ruang tu kita penuhkan Ifan. Penuhkan semua. Okey, penuhkan semua. Okey. Okay, saya pun akan penuhkan lagi satu kotak. Baik, kita masukkan. Ya, masukkan je. Jadi we... aspek kekemasan cikgu macam mana kita nak pastikan yang kita letak dalam bekas ni memang cantik rupanya ha okay. nampak you cikgu, Dia keluar keluar macam mana ni cikgu tak apa sebab <laughs> dalam uh, okay. membungkus ni terdapat hmm. pelbagai faktor antaranya adalah saiz uh, cawan kertas tersebut okay. kalau boleh diperhatikan cawan uh, saiz uh, cawan kertas ini mungkin terlebih besar sikit jadinya hmm. kita boleh uh, sebelum memproses Uh, proses membungkus, murid-murid bolehlah memilih cawan kertas yang sesuai, yang sesuai berdasarkan bentuk, bentuk coklat tu. Ya, bentuk coklat tersebut. Okey, uh, kalau Ifan pun dah masukkan kita tutup dulu. Ya, kita go. tutup. Aha. Kita tutup coklat kita okay. dan coklat kita ni perlulah disimpan di tempat dingin ataupun Uh, lah Peti sejuk okay. Uh, Supaya dia lebih tahan lagi lama yeah, macam tu, ya? Dan mengekalkan rupa bentuk lah mm -hmm. Produk tersebut Okey Jadi Alhamdulillah Terima kasih cikgu Kita dah siap Kita punya coklat cikgu apa lagi perkongsian cikgu untuk segmen kali ini? Okey Irfan, seterusnya, murid-murid setelah membungkus, murid-murid juga perlulah menilai produk yang telah dihasilkan. Oh, lepas siap kena nilai pula. Ya, yeah. okay. dalam proses penilaian ini, murid-murid kena mengetahui aspek dan kriteria yang perlu dilaksanakan. Mm -hmm. Antara aspeknya Irfan, ialah rupa, tekstur okay. dan rasa. Okey, rupa tu, sebagai contoh hmm. macam dia Irfan, rupa okay. tu kita tengok luaran. Sila kan? Tengok luaran dulu bentuk dia macam mana hmm. rupa dia kan? Licin berkilat tak macam saya cakap tadi, licin Baik. berkilat. Ah tu aspek rupa. Hmm. Okey, untuk tekstur, tekstur ni Irfan, kata kuncinya adalah gigit, gigit. Murid kena rasa gigit dan baru tahu tekstur coklat ni macam mana. Oh. Ah, nampaknya hari ini saya lah murid cikgu Jadi yeah. bolehkah saya menggigit coklat tadi? Ya yeah. untuk uh, aspek dua Dua ah. aspek ni Irfan okay. Aspek tekstur dan rasa Irfan saya nak Irfan gigit coklat ni mm -hmm. Dan secara tak langsung Irfan rasa Dan Irfan boleh respon dekat saya okay. so, Sebagai cikgu Saya pula yang akan menilai Apa yang Eh uh, Ifan rasa okay, okay. apakah yang tekstur yang Ifan rasa bila gigit tu? Hmm. Ah silakanlah. Okay. Ifan dah tak sabar ni cikgu. Bawa-bawa makan ni saya nombor satu. Okey. Baik, Ifan akan mulakan dengan coklat yang cikgu buat dulu eh. Bukan separuh bulat ni. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap ke tidak ni kan? Ha. Bagaimana teksturnya? Ifan akan rasa gigit dulu <susur> cikgu eh? Ya, gigit. Okey, gigit bismillah. Ha. Gigit sikit. Ah. Okey. Bila hmm. gigit tu aspek tekstur bila okay. Irfan mula mengunyah, hmm. itu adalah aspek rasa. Okey. Ah, dua aspek berlaku serentak. Murid laksanakan di sekolah. Baik. Ah, jelinya. Okay. Boleh Irfan berikan respon je ko? Ya. Yeah. Okey, semasa so Irfan memulakan gigitan yang pertama eh ada coklat ni. Ya. Yeah. Ah, uh, teksturnya keras? Ya. Yeah. Okey, tetapi tidak kenyal. Maksudnya bila kita gigit tu dia boleh cair dalam mulut. Yes. Dan yang kedua, ada Kacang badan yang dihancurkan, yeah. so kita dapat rasa tekstur yang sedikit uh, rangup di situ. Yeah. Bila Irfan rasa, coklatnya sangat manis dan dia pahit tapi tak terlalu pahit. Maksudnya dekat sini, coklat ni stabil rasanya. Fuh! Macam food commentator lah cikgu. Oh, Okey. Yeah. Bila Ifan dah rasa ni? Ifan nak rasa lagi satu boleh cikgu? Boleh. Uh, selain uh, sambil nah. Ifan rasa kedua okay, tu okay. saya juga akan menerangkan. Murid-murid di sekolah akan mengisi borang penilaian ni. Hmm. penilaian deria eh, Ifan. Uh, borang penilaian deria ni murid kena isilah. Setelah dia uh, murid rasa, murid gigit tadi dan rasa, murid kena menulis menulis apakah dapatan kriteria yang perlu diisi uh, dalam borang ni dan perlu diserah kepada guru. Jadinya, Ifan bolehlah teruskan. Okey. Merasa. Baik. Ifan akan rasa pula coklat yang kedua tadi separa bulat cikgu dah buat. Yang yeah. Ifan buat tadi iaitu coklat berbentuk daun. Hmm. <coughs> Lagi sekali kita akan cuba rasa. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Dengan izin eh. Ya. Yeah. Hmm. Sedaplah cikgu. <laughs> Okey. Um, macam biasa. Ha. Tekstur coklat ni keras. Okey. Okey. Dan juga kita boleh lihat di dalam coklat ni ada kacang badam yang telah dihancurkan. Yes, betul. Jadi rasanya masih stabil, ada pahit, ada manis tetapi tidak terlalu manis ataupun tidak terlalu pahit. Rasanya stabil saja. Hmm. hmm. Jadi uh, selepas ifa melakukan uh, gigitan tadi, cikgu minta kena masukkan semua maklumat tadi ke dalam borang. Ya, borang penilaian diri ifa. Hmm. Ha, jadinya baik. borang tu setelah murid isi, Irfan, murid perlulah menyerahkan kepada guru. Okey, ha. baik. Selepas itu, cikgu, bila Irfan dah hantar, contohnya Irfan dah hantar. Okey, cikgu ialah borang penilaian tadi, yeah. apa yang akan berlaku seterusnya? Okey, uh, proses seterusnya adalah saya sebagai guru, saya akan menilailah dan akan menyemak. Mm -hmm. Menyemak jawapan dalam borang penilaian tersebut dan saya akan menentukan bahawa murid tu uh, dapat memenuhi kriteria yang seperti yang saya inginkan. Baik. Seperti dalam buku teks ataupun uh, modul pentaksiran kerja khusus, Irfan. Hmm, jadinya, sebagai seorang murid, kita kena pastikan setiap langkah dalam proses melakukan coklat acuan tadi kena betul, lah, Cikgu. Ya? ya, mesti. Misalnya, Cikgu, ada proses yang salah dilakukan oleh murid-murid. Dan dalam penilaian Cikgu tu bagaimana Cikgu akan memberikan komen dan sebagainya? Okey, penilaian saya, Irfan, hmm. sepanjang amali bermula daripada... Pemulaan tadi Ifan daripada kita mula-mula tadi daripada pengenalan bahan mentah okay. daripada penyediaan alatan daripada kita menimbang bahan mentah memproses tu Irfan saya sebagai guru saya akan menilai satu persatu. Satu persatu. satu persatu satu persatu semua aspek akan dikira langkah demi langkah uh -huh. okey setelah saya menilaikan langkah demi langkah melihat mark uh, murid buat bagaimana murid buat dan saya akan memberi markahlah di situ setelah murid memberi memproses sehingga selesai murid juga tadi membungkus Baik. pun saya nilai juga sampailah macam Irfan tadi buat sampai rasa sampai rasalah saya akan Menilai. Menilai murid tersebut. Mm -hmm. Sampai Yufan gigit tu, <laughs> baru cikgu habis. Okey, dah selesai penilaian. Baik cikgu nak tahu juga bagaimana untuk kita menyimpan coklat acuan kita dengan baik. Di manakah? Yeah. Mm -hmm. Kalau menyimpan uh, produk coklat acuan ni, Yufan, ya, yang sebaik-baiknya adalah coklat ini boleh disimpankan dalam inkubator ataupun chiller lah. Okay, supaya uh, dia dapat... Uh, dapat mengekalkan rupa bentuk coklat tersebut dan dapat memastikan coklat ni dalam keadaan yang segar okay? dan pastikan suhu penyimpanan dia betul suhu penyimpanannya betul dan juga coklat acuan ini uh, dapat distabilkan supaya jangka hayat dia lebih tahan lama Okey. Dan untuk makluman coklat ni uh, jangan disimpan dalam peti sejuk beku. Jangan. Kenapa cikgu? Okey, kerana apabila simpan dalam peti sejuk beku, dia akan memberi dia dapat mengeraskan dengan mm -hmm. cepat dia. Tapi, tapi rasa dia terlalu keras je Ya, dia akan memberikan satu uh, apa tu? ais. Uh, Okey. Dia akan ha. membentuk ais pada mm -hmm. permukaan coklat. Ah. Kita tak mahu permukaan ais tu pada coklat. Jadinya Betul. kita nak dia dalam keadaan Suhu peti sejuk. Peti sejuk. Tidak yeah. terlalu panas dan tidak terlalu sejuk. Yeah. Sesuai sahaja untuk yeah. tahan lama. Terima ha. kasih, Cikgu, atas perkongsian pada hari ini. Dan, jom kita dapatkan sedikit rumusan. Silakan. Okey. Rumusan yang saya boleh buat, Ifan. Kalaulah saya perhatikan Ifan buat daripada mula sampai habis tadi, saya boleh bagi cemelanglah. Cemelang, ha, Cikgu? Haa, lah. Itu penilaian kepada saya lah. Yeah, ya, penyelenggaraan murid. Ya, penyelenggaraan murid. Okey. Jadinya, kalau ikutkan... Per berdasarkan uh, saya punya rumusan mm -hmm. murid memang kena memahami daripada permulaan coklat acuan daripada bahan mentah alatan baik memproses membungkus menilai dan kebersihan ifat kebersihan. ini yang juga murid kena faham bila dah buat mesti bersih betul ha, itu kalau sahaja. lepas kita buat jangan tinggal bersihkan dulu sebab aspek ke kebersihan kena jaga juga, ya, juga okey terima kasih lagi sekali cikgu dan bagaimana untuk rakan-rakan saya di rumah nak dapatkan latihan pengukuhan Okay. Di mana Cikgu? Di portal Delima. Di portal Delima. Po ter Baik. Terima kasih dan terima kasih lagi sekali kepada Cikgu Syahril. Tentunya kepada Cikgu Ros juga kerana bersama kami untuk episod hari ini. Diharapkan ilmu yang telah diberikan dapat memberi manfaat kepada semua yang menonton. Cara untuk kita melakukan coklat acuan. InsyaAllah. Kita jumpa lagi dengan itu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.